Dia letak sabun sini. Dia kena penuh. Kalau tak penuh, dia tak boleh nak start. Okey. Lepas tu tolak. Kemudian on. Okey, saya dah setkan cotton ni, boleh terus start lah. Kalau nak start tapi dia ambil masa lama. Kalau nak jimat masa, pilih yang masa lebih contoh super speed. Masa dia 59 minit. Super eco wash. Lama. Ni, yang ini quick wash. Quick wash. Lepas tu masa tambah air, tambah air 20 minit. Okey. Ini kalau nak cepatlah 20 minit je. Mesti tekan ni. Tekan kuat-kuat.